Masih Tan Sri Yandi Saya bangun untuk membahaskan uh, Satu akta untuk memindah Akta Perikanan 1985 Iaitu rang undang-undang DR 232011 Tan Sri Yandi Kita tahu apabila saja Disebut saja Akta Perikanan 1985 Nelayan-nelayan Termasuk saya sebagai seorang peguam Kita menggeletak kerana di bawah akta ini memang memperuntukkan peruntuk, uh, per, uh perhukuman hukuman yang amat berat dan uh, juga uh, sebelum dihukum pun surahi hukum di bawah banyak, banyak seksyen uh, terhadap nelayan-nelayan. Itu -nelayan. so yang dipertua sebelum saya mengatakan kenapa akta perikanan ini harus dipindah untuk lebih adil kepada nelayan-nelayan pindaan yang hendak dicadangkan di dibawa uh, yang untuk meminda akta perikanan 1985 ini untuk membolehkan mereka yang mengimport atau mengeksport ikan uh, ikan hidup uh, mendapat lesen di bawah akta perkhidmatan koriting dan pemeriksaan Malaysia 2011 atau makis tanjung yang dipetua kalau undang-undang ini dipindah, ada satu uh, keadaan akan berlaku di mana ada pengimport pengimpor atau pengeksport pengeksport ikan uh, hidup uh, pun juga akan mengeksport uh, atau import ikan yang sudah mati uh, seperti ikan-ikan yang nilai harganya tinggi seperti ikan empurau di mana kalau boleh mereka hendak eksportkan ikan ikan ini uh, ke luar negara difahamkan kalau di negara China empurau boleh mendapat harga seribu ringgit seribu ringgit se sekilo tapi susah untuk kita mengeksport ikan hidup kerana uh, perlu membu membuat persiapan uh, yang uh, memakan ataupun memerlukan persiapan, persiapan yang uh, lebih dan juga equipment-equipment untuk memastikan ikan, -ikan itu tidak uh, mati. Tapi sementara mengeksport-mengeksport uh, ikan yang harga nilai tinggi ini, uh, mereka terpaksa juga mengeksport ikan di mana ia sudah uh, mati dan di, disimpan dalam beku ice uh, ataupun uh, now got ice atau la, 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 sistem lain di mana uh, kesegar segera uh, segera uh, kesegaran ikan itu dapat di, uh, di dengan izin di, uh, di, di, uh, di di dikekalkan jadi dalam keadaan sedemikian adakah pengeksport uh, ikan ini perlu mendapat dua lesen satu daripada uh, pengarah uh, Director general di di bawah akta perikanan ini dan satu lagi di bawah akta uh, makis uh, 2011 dalam keadaan uh, sedemikian uh, kalau sesuatu kesalahan dilakukan adakah kesalahan di bawah akta perikanan uh, 1985 terpakai ataupun di bawah akta perimbangkan korenting dan pemeriksaan Malaysia 2011 kerana di bawah akta uh, perikanan 1985 ia amat menakutkan kerana se sebelum seseorang itu didakwa dia pun sudah dihukum kerana kalau mana-mana ikan di bawah seksyen 48 mana-mana ikan ataupun barang-barang uh, yang dengan izin perishable yang, uh, yang uh, rosak dengan cepat boleh dijualkan uh, dengan uh, mengikut budi bicara uh, Director General Perikanan dan uh, kita tak tahu dalam pengalaman biasa Ikan nelayan nelayan-nelayan yang disita Sebelum dia dibawa ke mahkamah Akan dijual dengan harga amat rendah Dan dan kerana ia dilelongkan Perlu dilelongkan dengan serba-terba Dan di bawah Seksyen 49 Sungguh pun nelayan hanya disyaki Melakukan sesuatu kesalahan semua uh, vessel vessel atau boat boat atau kapal kapal dan peralatan nelayan boleh disita dan hanya boleh di tem, sementara boleh diberi bal, diberikan balik untuk simpanan nelayan nelayan. Buat sementara waktu nelayan nelayan terpaksa mengeluarkan jaminan yang tidak kurang nilainya daripada boat boat kapal kapal atau uh, peralatan perikanan tersebut yang biasanya boleh memakan ataupun memerlukan nilai beratus-ratusan ribu dan ada kalanya sampai melebihi satu juta dan juga kalau mereka didapati bersalah nelayan-nelayan uh, atau pengeksport uh, ikan ini akan dikenakan juga uh, kos menahan ataupun simpanan barangan tersebut yang kadang-kadang kerana uh, kes mahkamah berlanjutan sampai bertahun-tahun jumlah harga simpanan barangan tersebut boleh mencecah ratusan ribu. Oleh demikian Dato yang Tan Sri yang Petua... Saya mintalah meminta kerajaan supaya nombor satu berlaku adil kepada nelayan di Malaysia, di negara kita ini agar mereka dilayang uh, dengan sama rata dengan cara dengan penjenayah-penjenayah uh, yang lain. Penjenayah-penjenayah uh, di Malaysia hanya dihukum selepas mereka didapati salah di mahkamah tetapi di Malaysia kalau nelayan disyaki bersalah mereka terpaksa menanggung uh, tindakan yang yang uh, boleh dikatakan sungguhpun uh, dikatakan satu tindakan terhadap mereka ia sudah menjadi satu hukuman kerana ikan-ikan yang uh, mereka tangkap itu dijual di, uh, dengan uh, secara lelong yang murah dan uh, mereka tidak dapat uh, menggunakan vessel ataupun kapal mereka uh, kerana sudah disita dan uh, mereka diperlukan uh, mengeluarkan wang yang banyak untuk uh, sementara menjamin balik bukan seperti kes-kes uh, lain di mana kehadiran mereka sahaja uh, uh, di mahkamah bukan nilai uh, barangan uh, yang uh, yang uh, yang berkenaan dan juga uh, orang penjenayah-penjenayah yang di, ditahan di uh, penjara mereka tidak perlu membayar kerajaan untuk sewa penjara ataupun makanan yang mereka uh, makan untuk uh, tempoh mereka dalam penjara dari segi ini haraplah kerajaan berlaku adil kepada semua rakyat dan uh, saya uh, ingin menyatakan bahawa pada masa sekarang ini sebenarnya akta perikanan ini sungguhpun ia satu akta undang-undang tetapi langsung tidak dipakai uh, secara undang-undang kerana tindak uh, kerana nelayan takut pergi ke mahkamah mereka live dengan izin live at the mercy of the fishery officer di uh, mereka hidup di bawah budi bicara kuasa pegawai-pegawai uh, perikanan ini kerana undang-undang terlalu tidak adil mereka biasanya berbincang untuk selesai. Banyak kes di mana compound telah uh, cara compound uh, uh, iaitu uh, yang dibenarkan di bawah undang-undang di mana mereka diminta membayar uh, uh, denda, tapi lebih dari pada dari daripada, uh, daripada uh, komplain ataupun aduan yang telah saya terima lebih banyak case diselesaikan dengan memberi rasuah kerana itu cara terbaik kerana kalau tidak rasuah, tidak selesai dengan segera, mereka akan dihukum seperti yang telah diperuntukkan di, uh, di bawah Seksyen 48, 49 40, uh, 50 dan 51 Oleh demikian, Tan Sri Yandi Petua saya memohon agar uh, dan uh, memang akta perkhidmatan uh, Uh, quarantine dan pemeriksaan Malaysia ini lebih adil daripada uh, akta perikanan kerana ia di hanya menyatakan bahawa jumlah hukuman tidak sampai 100,000 atau penjara tidak sampai 6 tahun dan tidak ada uh, dan tidak ada kita kata uh, seperti yang diperuntukkan di bawah perikanan uh, penyitaan ataupun for future compulsory for future hakim-hakim tidak ada budi bicara saya mohon supaya budi bicara diberikan kepada pihak mahkamah untuk menilai sesuatu kes dan uh, saya berharap menteri dapat uh, memberi penjelasan kalau berlaku apa-apa uh, kesalahan di bawah uh, pindaan yang hendak kita bawa hari ini Manakah undang-undang yang akan terpakai supaya kepastian undang-undang dan kedaulatan undang-undang ini uh, dapat kita uh, tegakkan di Malaysia yang tercinta ini. Terima kasih Tuan Sohian ibu tua.